Hey, siapa boleh jam? Jam siapa boleh? Ini. Yes. Jam Spiderman gini. Sedang. Jam Spiderman lah. Tengok ini, tengok ini. Tengok. Tengok. Tengok ni video. Jam apa dia pakai? Jam apa? Jam Spiderman. Macam mana berubah? Berubah macam mana? Gini Spiderman mana? Macam mana berubah dia? Berubah? Saya buka-buka lagi, hancur jam. Saya dulu balut. Manang.